Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Yang dekat dengan Allah, maka mereka tengok ni pada alim ulama. Sebab Allah dah sebut dalam Quran innama yakhsyallaha min ibadihi ulama yang paling takutkan aku dengan bahasa mudah yang paling hampir dengan aku ialah para ulama. Maka mereka mesti kita tengok kalau orang tu ada hubungan dengan Allah mesti kalau dia masalah dia pergi datang jumpa ulama mesti dia pergi. Dia tak boleh datang secara fizikal Dia telefon ke di mesin mistik Itu dia akan buat Sebab dibimbang ilmunya tak dapat Sampai ke situ Maka dia perlukan ilmu pada alim ulama Untuk sampaikan dia ke situ Maksudnya untuk mendapat natijah muhasabah Itu tanda orang ada hubungan dengan Allah Yang keempat orang yang ada hubungan dengan Allah Dia mesti doa Mesti doa Belum cerita ngadu pada orang Dia mesti doa Bukan mengadu Facebook Ha, mengadu Facebook masalah. Dimesti mesti doa. Saya tak kata orang mengadu ada Facebook tu dia tak ada hubungan Allah. Maksudnya keutamaan kita. Eh, mungkin dia dah doa banyak dah. Oh, dia tulis. Tapi kita nak cakap tentang keutamaan. Orang yang ada hubungan dengan Allah. Dia taubat. Dia mahasabah. Dia mesti jumpa orang alim, orang soleh. Dan dia mesti berdoa kepada Allah. Dan yang kelima, orang yang benar ada hubungan dengan Allah. Dia redha. Pasrah. Dia tak akan buat benda bertentangan Tindakan dia, dia tak akan buat Mana kata kalau Isteri dia ada masalah dengan suami Dia tak akan buat tindakan lari dari rumah Dia dah guna belaka dah Dia dah taubat Apa masalah aku dengan suami aku ni Dosa aku, maka dia taubat Dia juga telah muhasabah, kat mana nak beki ni Dia juga telah tanya kepada alim ulama Lepas tu dia taklah sampai nanti tidur pakai pekek beg lari sebab benda tu penyelesaian berupa dosa besar Dia ada setengah Isteri dia buat macam tu uh, Kita tanya belaka last kali Ambil beg lagi keluar dia rumah Dia tak menyelesaikan Dia tambah lagi penyakit Dia tambah lagi kemurkaan Allah Sebab penyelesaian kita tak boleh buat benda yang Allah murka Tak boleh Kita nak selesai masalah kita Kalau benar ada hubungan dengan Allah Ini saya cerita orang yang ada benar hubungan dengan Allah Bukan penyelesaian masalah kita Buat benda yang Allah murka Walaupun benda tu memang, kita dah jadi orang oh, serabuk ni. Tengok muka suami pun macam, nak marah, saya nak lari rumah dah. Tak, itu bukan penyelesaian. Kalau kamu buat macam tu, kamu menambahkan masalah. Menambahkan masalah. Stay, duduk, tunggu. tunggu. Sampai bila tunggu? Sampai datang pertolongan dari Allah. Lepas tu kita belajar redha. Apa maksud redha? Antara makna redha, kita dah kita banyak makna redha. Antara makna redha, kita jangan buat benda bertentangan dengan perintah Allah. Kalau seorang mendapat berita kematian, reda dia dia taklah tanpa pipi koyak baju. Dia boleh nangis. Sebab nangis tak pada tentangan perintah Allah. Dia boleh sedih. Okey. Tapi dia menyebut perkataan-perkataan yang Allah murka, maka dia tak betul. Sebab itu kata Nabi SAW laisaminna man darbal khudu wa shaqal juyu wa daa bi da'wal jahiliyah. Bukan di kalangan kami orang yang dia dapat musibah menampo-nampo pipi, mengoyak-ngoyak baju dan menyeru ucapan jahiliah. Maksudnya kenapa lah kena kat saya tak kena kat ke orang lain? Hmm, itu ucapan jahiliah. Dan memang tak kedih pada kamu. Nak kena orang lain buat apa pula? Kenapa asyik saya je kena orang lain tak kena? Tak nah, itu kan urusan Allah begitu. Orang lain dia ada penyakit dia. Kita ni duk dengki kat orang lain. Bila kita kena musibah kita tanya kenapa orang lain tak kena? Tentu orang lain tu dia ada kena benda yang dia kena. Kita ada benda yang kita kena. Setiap orang ada ujian dia. Kita tengok mata Zohi dia Saya tengok Ustaz macam tak pernah diuji Ustaz Saya macam-macam ujian dengan buah asinnya Gauknya ujian saya Migrainnya ujian saya Dia macam tenang Ustaz Semua tempat dia tenang Saya tak nampak macam dia uji Nampak rumah besar Keluarga pun bagus Di Hidup aku lihat Ustaz pun dia tenang Tidur je dia Dia macam tak ada masalah Kita ni ada masalah ni Tuan-tuan jangan dengki kau orang Orang tu dia ada masalah dia Perangai kita dia Jadi perangai penyakit kita Seringkali kita rasa orang lain lebih bertuah pada kita Bila mana kita diuji Tak orang lain ada uji yang dia Kalau kita berada pada kedudukan dia Kita tahu uji yang dia pun Ramai orang menyangka Dia lah diuji, dia lah paling berat diuji Kenapa saya, kenapa tak orang tu Duduk cadang tu Tuhan pula, kenapa tak bagi orang tu Saya dah okey dah Saya dah okey saya dengan suami saya dah okey Kenapa saya kena Yang tu saya tengok dengan suami tak okey Dia tak kena Saya dengan bisnes saya kenapa tak okey Dia dengan bisnes dia Sentiasa okey Kenapa Dok tanya-tanya Tanya ini bukan waktu kita tanya Okey tak okey Waktu datang ujian Datang reda kita Jangan tengok orang lain Bila dia uji jangan tengok orang lain Orang lain saya katakan Dia ada masalah dia Sebab kita tak kenal orang lah Kita ingat orang lain tu macam okey semua orang tak okey semua orang dalam ujian, kerana dunia ni nama negeri ujian. Kita tengok raja macam okey je, raja ada ujian ni. Tak, tak, tahu, tahu. Kita tengok menteri tu macam okey je, ada bodyguard dia ada ujian dia. Dan bila datang ujian dia lebih teruk bagi kita. Kalau kita tengok menteri, pada menteri Sri Lanka rakyat dia kejar dia. Lari, rumah dia kena bakar. Pas Sri Lanka tengok ekonomi dia. Teruk, rakyat keluar kat jalan. Belasah tentera polis tak kira dah Mengamuk ni Dah berbulan-bulan mengamuk ayat Rumah pada menteri pun dibakar Habis Ferrari Ferrari dibakar sekali Dia punya marah Pada menteri terpaksa lagi Dulu orang kata bahagianya dia bahagia ha, Tengok sekarang ketakutan dia Dia ada ujian dia Kita ada ujian kita Tuan tuan tengok orang duduk bawah jambatan Dia ada ujian Orang duduk rumah banglo dia ada ujian Cuma kita ni watak kita sebab tak reda dengan ujian kita duduk tengok orang lain bagus macam kita kena samang politik kenapa saya kena samang dia pun tak ada lesen kenapa tak samang dia kita macam aguin musibah tadi tak tengok perlu dia orang lain orang mungkin dia tak kena samang dia kadang samang lebih besar dia tu atau mungkin dia ada benda lain maka tanda seorang bila dia ada hubungan dengan Allah Sewaktu diuji dia akan reda. Reda saya dah sebut masuk reda, dia takkan buat benda bertentangan dengan syarak. akan buat. Macam mana pun tak suka benda tu. Tapi kalau dia tak suka orang yang menegak sebelah tu untung banyak, dia rugi. Dia tak ada pula pergi bakar kedai sebelah. Atau pergi sihir kedai sebelah. Dia dah tahu. Kali ni rezeki saya, saya dah tahu. Yang lain sebelah tu dia untung banyak. Atau sampai kat dia untung, saya kena tutup. Tak apalah. Itu rezeki dia, bukan rezeki saya. Mungkin Allah nak tunjuk saya tempat lebih baik. Misalnya... Jadi redha menjadikan kita tak akan buat benda yang Allah larang. Bila kita redha dengan kemiskinan, maka jangan mencuri dia orang. Kalau mencuri dia orang atau menipu, maknanya kita tak redha. Kita tak redha. Kalau sekiranya kita difitnah, saya difitnah. Redha dengan fitnah. Kita mungkin orang fitnah kita sebab dosa kita juga. Kita pun taubat, kita pun mahasabah. Kita pun dah jumpa orang alim, minta bantuan, minta nasihat kita juga telah berdoa kepada Allah dan kita redha tapi taklah kita lepas ni fitnah orang pula oh kau fitnah aku aku fitnah kau balik dia kata kita sesak kita akan kata balik dia sesak tak mungkin kita buat macam tu kerana kita tak akan selesaikan masalah sebab tu bila Aisyah di Allah Ta'ala kena fitnah berzina berat fitnah tu Aisyah tak fitnah balik orang munafik tu berzina kau tu yang teruk berzina tak Walhal yang menuduh ni terkenal dengan jahat dia Tapi Aisyah tak peduli orang jahat tu Biarlah dia dengan Tuhan Maka aku pasrah dengan ujian Dituduh melakukan benda tak baik Sehingga Allah membersihkannya Allah menyucikan kemuliaan Aisyah di Allah Ta'ala Anha Tapi Aisyah dia tak balas balik pada orang yang kata pada dia Sebab dia tak ada urusan dengan orang tu Kita kan kadang-kadang Kita redha tapi peluang nak balas dendam tu macam cari juga Haa, ni cara nak balas dendam nak cari juga ruang Kalau kita boleh kutuk-kutuk dia sikit lah Bagaimana dia kutuk kita Dia dah buat video Memburukkan kita Kita pun nak juga buat video burukkan dia Tapi kita tak ambil sikap itu Itu bukan sikap orang yang ada hubungan dengan Allah Yang ada hubungan dengan Allah Maka apa yang dia lakukan Saya kata taubat Dia muhasabah Dia akan bertemu dengan orang alim Orang soleh Dia akan berdoa pada Allah Ta'ala Dan dia akan redha Ini lima sifat Siapa yang ada hubungan dengan Allah jadi kita mau tengok diri kita tuan-tuan waktu kita ada masalah macam mana hubungan kita dengan Allah Bagaimana kita benar membuktikan Bahawa kita ada hubungan dengan Allah Ada tak bila ada masalah kita pun taubat Taubat semua ini, ini mungkin dosa kita Ada tak bila kita ada masalah kita muhasabah sungguh-sungguh Muhasabah Ada tak bila kita ada masalah kita jumpa dengan para alim ulama minta pandangan dia pendapat dia Mungkin ada ruang-ruang kita terlepas pandang Hukum hakam Mungkin dulu kita ambil duit orang Mungkin pesaka Pesaka bagi tak betul Mungkin Mungkin dulu kita yang penyebab orang tu Kena macam tu, kena macam ni Kemudian sentiasa kita berdoa Jangan putus berdoa Tanda orang yang ada hubungan dengan Allah Dia tak pernah putus berdoa Dia kata doa Macam mana pun Walaupun dia nampak pengkabulannya lambat atau tak nampak pengkabulannya Dia tak akan berhenti berdoa Kerana doa itulah pengkabulan Allah Ta'ala bila nak beri pengkabulan doa Allah jadikan orang tu tak akan putus berdoa tu tanda dia Lagi mana kita tak putus berdoa Maka pengkabulan itu akan berlaku Cuma Allah akan berikan pada waktu sesuai Pada keadaan sesuai Tentang kita tak ada duit Tak ada duit, saya nak guna duit Mungkin keadaan sekarang Duit tadi taklah perlu sangat Kita sabar dulu Sampai satu masa Benar-benar Kita akan rasakan bahawa duit itu perlu Maka datang Umpama begini Tuan-tuan puasa Puasa Masuk pukul 8 pagi dah lapar dah masa nak makan Makan Sabar Belum masanya lagi Tuan-tuan lagi Sampai zuhur Dah berbunyi macam-macam perut -macam. Sabar Kerana Allah nak jadikan Apa yang kita dapat nanti Lebih manis daripada apa yang kita bayangkan Akhir datang maghrib Bunyi mazam maghrib Kita pun makan Allah sedapnya makan Nikmatnya waktu itu makan Kalau berbanding kita makan pukul 8 pagi tadi Berbanding kita makan tengah hari Dengan sebab kita makan maghrib Nikmat sungguh-sungguh Sama juga pertolongan Allah Allah tak beri tolong awak Kerana kita mungkin tak rasa itu nikmat pertolongan tu Sampai benar-benar Kita akan rasa betapa manisnya pertolongan tu Tentang Allah tak beri kita terus raya Kita raya puasa ni Kita raya dulu buat puasa Tuan-tuan rasa tak nikmat raya tu Kalau kita raya dulu berapa puasa okay, Semua raya dulu Semuanya raya dulu Bagi-bagi duit raya Okay start puasa Raya ni kita rasa nikmat Sebab kita melalui ujian Allah berpuasa tu Sebulan puasa untuk raya Sebulan Puasa Pahabi Akhirnya rasa nikmatnya raya Terlalu nikmat Masa tu Kalau pakai baju baru Rasa bernilainya baju baru kalau tuan-tuan pakai baju baru sekarang tak rasa nilai. Datang balik rumah pakai baju baru Rasa tak ni lah Datang syok seorang-seorang Tapi bila hari raya kita pakai baju baru Lain nikmatnya Semua orang pakai baju baru Tok Imam, Tok Bila, Tok Siok Jiran sebelah kita Kawan kita, isteri kita, anak-anak kita Semua Seronoknya semua pakai baju baru Makna seronok Kalau kita seorang je baju baru Kita tak seronok, takkan seronok Nikmat ni kalau kita seorang je dapat Kita takkan seronok tuan seorang je dapat nikmat tak seronok. Tapi kalau sama-sama dapat nikmat seronok. Ya Allah Taala, bila nak beri sesuatu, Allah beri pada masa yang benar-benar kita akan gembira. Sebab itu kalau kita tak pernah putus berdoa, maknanya kita ada hubungan dengan Allah. Tapi doa asyik berhenti, kebenaran ada saya dah gibak dah doa, doa pun tak mustajab juga. Kata Nabi SAW, Yustajabu ahadukum ma'lam ya'jal. <tuh> Dia mustajakkan doa seseorang selagi mana dia tak gopoh gapah. Bila dia gopoh gapah dengan berkata laqad da'utu fa lam yustajabuli, aku dah doa tapi Tuhan tak mustajab, maka Allah tak akan mustajab sampai bila-bila. Mustajab Allah, Allah nak bagi mungkin hari ni, mungkin esok, mungkin lusa. Tapi bila kita dah kata tak, maka memang tak. Sebab so, tu tuan-tuan hati-hati bila kita cakap Saya ada doa, saya tak dapat Jangan kata tak dapat Beradaklah dengan Allah Seorang tu dia doa nak dapat anak And then sampai dia benar-benar pos Dia tak dapat Dia tak dapat Pun dia tak boleh kata Saya doa dah tak mustajab, Tuhan tak bagi Tak Tuhan mustajab. Tuhan mustajab dengan maksud Allah beri apa yang lebih baik Daripada apa yang kita nak Kan kita dah baca hadis. Bila Allah nak mustajabkan doa kita Allah beri salah satu dari tiga Wa ima Allah beri apa yang kita nak tu Wa ima Allah palingkan kita kemudaratan yang datang daripadanya Dan wa ima Allah simpang di hari akhirat kelak -akhir. Baik seorang nak anak lah Atau dia nak suami Tak dapat-dapat suami Dia nak isteri, tak dapat-dapat isteri Contoh Baik isteri tu ada kebaikan dia Pun ada mudarat dia Anak tu ada kebaikan dia Pun ada mudarat dia Gambar mana ibu ayah bercita-cita kalau anak dia ni mati awal. Sebab apa teruk sangat. Nagih dadanya, ada masalah-masalah dia. Sehingga tu kenapa lah aku dapat anak kalau tak ada anak kan bagus. Taklah malu macam ni. Jadi kita ni bila kita minta tak dapat pada pandangan zahir kita. Sebenarnya kita dapat iaitu Allah palingkan kita keburukan yang ada padanya dia. Sebab setiap nikmat tu dia ada dua sisi, sisi baik sisi tak baik. Baik kaya, ada sisi baik Tuan-tuan faham sisi baik dia Tapi dia ada sisi tak baik dia Dia disombong Lupa Tuhan Dibenci oleh orang dia orang tak suka sangat orang kaya Dibenci Dideki Dan sebagainya Dia ada sisi buruk Dia ada sisi baik Kita minta Nak Allah dengan sisi baik Kita tak nampak sisi buruk ni Allah Ta'ala mengetahui kelemahan kita Allah palingkan kita sisi buruk tu Maka kita terselamat Baik suami dia ada sisi baik, dia ada sisi buruk Isteri sama, anak-anak sama Kawan pun sama Bisnes pun sama, semua nikmat dunia Dia akan ada dua sisi Manakah nikmat akhirat Dia cuma ada satu sisi kebaikan Tapi kalau tuan-tuan sebut nikmat dunia Mana ada nikmat dunia Yang dia fully baik Mana ada Dia mesti ada kurang Tuan-tuan beli rumah besar Oh baik ni rumah besar Dia ada sisi kurang dia Lama kelamaan kita pun dah tak nak naik tingkat atas Mula-mula beli semangat lah rumah 4 tingkat Semangat Lepas tu tingkat 4 tak pernah naik Dah 20 tahun tak naik Ada seorang hamba Allah saya jumpa Rumah dia 2 tingkat Dia kata ustaz saya tak pernah naik tingkat 2 Saya tanya orang lama mana dah Dia kata hampir 20 tahun Saya pun tak tahu ada benda atas Lepas mati suami dia Dia tak naik tingkat 2 Puluhan tahun dia tak naik Tu baru tingkat dua yang tingkat tiga Yang rumah dia tingkat tiga Orang rumah dia tingkat empat Akhirnya dia kata Kenapalah aku beli rumah besar-besar sangat -besar. ni Baik beli tahu macam ni Baik beli rumah kecil Akhirnya fikir ustaz ada Saya nak duduk dalam kebeng ustaz je boleh tak Dua rumah Duduk kebeng ustaz je lah Kecil sikit Pernah ada kemah rumah ni Ni siapa pun yang manusia akan fikir macam tu itu kita kata nikmat ni ada sisi baik, sisi buruk. Lepas itu saya kata ada orang ada orang menyesalkan ada anak ada. Kau tahu, tahu anak saya jahat macam ni sebab baik jangan ada anak. Dia cakap benda tu. Kau saya tahu benda macam ni baik saya tak ada. Eh dulu awak yang mohon. Awak yang doa. Awak yang buat sampai IVF ni. Awak yang sampai jumpa doktor tu -doktor, doktor ni. Hari ni awak kata baik tak ada pula. Ya itulah kan nikmat dunia. Dia ada sisi baik dia ada sisi buruk. Sebab itu bila kita dapat satu nikmat, doa Nabi aja. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubilat wa bika min syarriha wa syarri ma jubilat alaiha au kama qala ya allah aku mohon kebaikannya dan kebaikan tercipta padanya dan aku berlindung daripada kejahatannya dan kejahatan yang tercipta padanya sebab semua nikmat dunia ada padanya tercipta kebaikan tercipta kejahatan nikmat dunia semua kita ni tuan-tuan ada sisi baik ada sisi jahat hari baik kita baiklah hari jahat hari jahat kita buang sampah merata tu hari jahat tu buka cermin kereta buang tu hari jahat tu hari baik buang dalam kereta sendiri hari jahat buang tak jalan raya hari baik kita tolong bersih sungai-sungai terjun hari jahat kita kita yang buang sampah tu itu nah, hari jahat kita ada hari jahat kita kita ada hari baik kita sebab tu kita juga memohon pada Allah dan doa Nabi ada Allah ma'ini a'udzubika Allah ma'ini a'udzubika Ya Allah aku berlindung kepadamu daripada min su'il yaw atau min min isu' daripada hari yang jahat. Wa min lailati su' daripada malam yang jahat. Wa min saati su' daripada waktu yang jahat. Sebab ada waktu yang mungkin kita boleh bertukar jadi jahat. Tu, atas jalan raya. Ada tak hari kita jadi jahat atas jalan raya? Orang nak masuk tak bagi, kita. Oh, dapat. Hari jahatlah tu. Tu kau tengok cermin ada tanduk tu. Hari jahat kita Kita potong ikut suka kita Hari baik kita beri laluan semua Hasil selesai Semua kita bagi laluan Hari jahat kita ada Hari baik kita ada Sebab tu kita berlindung daripada nikmat Dunia yang ada jahat Jadi bila kita sebut tentang Mustajak doa Tadi Kalau seorang yang saya kata dia doa, doa dapat anak Sampai mana pos tak dapat Pun begitu je yang kata Saya dah doa tapi tak dapat Bukan Allah dah bagi kita yang tak faham macam mana Allah bagi kita tak faham Sebab itu Rasulullah SAW sebut hadis tadi Semua orang beriman bila doa dia dapat Semua dapat Kalau tuan-tuan tak dapat yang kita sebut pertama kedua tu Apa yang kita dapat Allah simpan akhirat kelak Makna dapat Kata tak dapat pula Sebab tu nanti akhirat kelak bila kita pulang Di antara orang menyesalkan dia dulu di dunia tak doa banyak Kan dapati doanya semua tersimpang sebagai pahala Tentang kita kan bila tua kan rasa nyesal sebab tak simpan duit Dulu saat saya banyak duit masih kerja kat Hong Kong Kerja kat sekian Tapi saya tak simpan duit Masa saya kerja luar negara Sekian-sekian Tapi saya boroh masa tu Bila kita sampai satu waktu kita nyesal kerana tak simpan duit Pada waktu kita lapang Sekarang ni baru tak nyimpang balik Yang paling teruk kita menyesal ialah Di dunia dulu kita tak berdoa Kerana dia simpanan di sisi Allah Semua doa bertukar jadi pahala yang lebih besar Daripada nikmat yang kita nak kat dunia sebab tu kalau kita tengok Nabi SAW doanya banyak Nabi banyak doa Tentu berarti kita al-afkah tuan tahu banyaknya doa Nabi SAW Dan semua tempat Nabi doa Semua Tak ada satu tempat pun Rasulullah SAW tak doa Nak tidur Nabi doa Bangun tidur Nabi doa Nak musafir Nabi doa Doa Kenapa? Ikhazanah kita Simpanan kita Tuan-tuan seronok tak simpan duit dalam bank? Seronok sah. Saya baru simpan duit raya nak sepak belah ribu Seronok Saya baru simpan ni Duit, bonus saya sekian Seronok, seronok simpan Kalau kita tak guna Manusia seronok simpan duit Sebagaimana seronok dia pegang duit Kalau mana orang, orang yang dalam banknya duitnya punya banyak Cukup dia seronok dengan apa yang disimpan Tentu yang kita simpan tu belum tentu kita boleh guna Belum Kalau mana orang simpan dia tak boleh guna Tapi yang kita simpan namanya doa Kita boleh guna Sebab itu jangan pernah berkata Saya doa Tuhan tak mustahil Jangan pernah berkata demikian Bukan doa Allah dah mustajab Mungkin saya tak tahu macam mana Allah mustajab Mungkin saya tak faham macam mana Allah mustajab Moga Allah fahamkan saya macam mana doa itu mustajab Dan saya katakan kalau kita baca hadis yang Diluatkan oleh Imam Tirmidhi tadi tiga cara Allah mustajab Memang sudah mustajab Bukankah pahala itu lebih baik daripada apa yang kita nak Ya sekarang ni tak nampak lah tuan-tuan Sekarang ni nampak yang kita nak tu lebih baik Sekarang ni Sebab kita ni kan manusia bukan cerdik sangat Kata tanda kita cerdik Banyak mana benda yang kita kata ok hari ni Esok kita kata tak ok Masa kita beli rumah tu Kita kata rumah ni paling baik Saya dah sak dah Dah memang pilih elok. Lepas 10 tahun Nyesal beli rumah sini Kalau tahu saya beli rumah sana Kita ni cerdik ke bodoh soalan ni Kalau kita cerdik Kita tak pernah menyesal dalam hidup Sebab kita cerdik Realitinya memang kita bodoh Maksudnya ilmu kita tak sempurna Lepas kita kahwin dengan Seorang lelaki ni kalau perempuan lah Oh seorang no, Saya rasa dia lah pilihan hati saya Yang boleh jadi imam saya hingga ke syurga Dulu lah dia cakap Ayat dia Dia punya caption dia Suamiku, imamku, pemimpinku ke syurga Tak lama lepas tu cerita lain Nyesal kahwin Rupanya buat ke neraka ke dia Waktu dia marah lah dia kata bawa neraka Tentang yang bercakap Dia nampak macam cerdik kemudian dia kembali tunjuk kebodohan dia dan benda tu dicatat dalam catatan yang dibaca oleh semua orang. Tengok, tengok bila orang tu bercinta kan, dia catat dalam Facebook dah, dalam TV lah. Kalau dia artis. Lepas tu apa cerita lepas tu? Bukankah berarti dia bodoh? Maksudnya bukan dia yang kita-kita bodoh. Kita semua bodoh. Ilmu kita tak sempurna. Lepas tu banyak mana kita menyesal dengan tindakan kita. Menyesal. Lepas tu buat balik. Lepas tu menyesal balik. Kerana kita bodoh. Sebab tu bila tersebut Allah nak suruh kita cerdik. Maka Allah simpang banyak pahala walaupun kita tak. Maksudnya kita tak berapa tenang dengan hal itu di dunia ini. Tapi nanti kita akan tenang akhirat kelak. Itu disebut dalam hadis, orang-orang yang sakit di dunia dia beri pahala banyak. Orang sihat berkata, "Ya Allah, kenapa dia dapat pahala banyak?" Sebab dulu dia sakit, dia diuji banyak. Ya Allah boleh tak kami nak pulang ke dunia Biar kami pula sakit Sehingga kulit-kulit kami digunting-gunting pun tak apa Dan itu banyak Allah SWT beri rahmat pada kita Dengan menyimpang pahala Sebab tu tuan-tuan doa terus doa Jangan putus doa Kalau kita tak nampak kemustajaban kena kebodohan kita Bukan kena tak mustajab Katakan kita yang bodoh tak nampak Allah doa Mustajabkan doa Allah tidak pernah tidak mustajabkan doa Kerana Allah berkata Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum dan Tuhanmu berfirman dan mengisytiharkan doa padaku aku mustajab astaji Allah kata fauran secara segera aku mustajab yang pertama secara segera waktu mana tuan-tuan doa je tercatat pahalanya itulah mustajab pertama dah tercatat angkat tangan doa je catat pahala angkat tangan doanya Allah beri kita ketenangan kita dapati tuan-tuan masalah yang kita hadapi sebelum doa dan selepas doa beza kalau ada masalah, cuba doa. Lepas tu rasa masa tu macam ringan sikit. Dulu beratnya 10 kilo, masalah tu. Waktu tuan tuan doa angkat tangan, tuan, -tuan angkat beban, dia dah jadi 5 kilo. Mula-mula tak memang rasa marah sungguh-sungguh. Tapi dah doa, akhirnya marah tu dah 50%. Doa lagi, mungkin turun dia. Allah angkat beban dengan doa. Doa lagi akhirnya tak apalah Ustaz. Apa pun jadi saya okey. Kerana berkat doa dia. Allah ringankan bebanan. Allah tak akan syariatkan kita sesuatu melainkan rahmat untuk kita. Ini orang ada hubungan dengan Allah. Kemudian lepas Syekh menyebut tentang hal-hal orang yang punya hubungan dengan Allah dan macam mana memutuskan hubungan dengan manusia. Kata Syekh Abdul Qadir, ada dua lagi perangai manusia yang aku bertegang dengan mereka. Yang pertama, hei orang munafik. Yang kedua, hei orang yang lalai. Satu orang munafik. Yang terus menzahirkan kebaikan, menyembunyikan kejahatan. Maka ingat, aku marah pada kamu sebagaimana Allah marah. Allah jadikan aku api pada kamu. Maknanya bahasa aku, pasti kalau kamu kena, ni jadi dokek atas kepala. Ni kalau kamu kena, nisai kamu rasa macam terbakar. Macam syaitan terbakar bila baca Quran. Itu bila dinasihati. Kerana kita, waktu kita dengar nasihat orang, kita berada dalam beberapa keadaan. Wahai mai waktu kita dengar nasihat macam pedih sangat-sangat. Pedih ni macam kutuk ke saya. Rasa. Sebab mana kata Imam Ibn Jauzi, nasihat itu bagaikan sebatan cemeti di badan kita. Ada orang nasihat tu bagaikan sebatan cemeti. Maknanya katanya kalau tuan tak tengah duduk orang ambil rotan piak tak belakang. Oh Allah, ni mengelupur kita. Sakit itu umpama nasihat kepada orang munafik. Itu dia nak marah orang bagi nasihat dia tu. Sebab sakit sangat Ada orang bila dapat nasihat Dia tak menggelupuk Tapi dia tenang Kenapa dia tenang? Sebab dia orang baik Dia seperti bukan dirotang atau disebat Dia seperti orang yang dituturkan perkataan yang baik untuk didengar Dia rasa seronok apa kata dia -kata. Dia rasa seronok terhibur Macam dia dengar nyanyian Macam dia dengar zikir Dia rasa seronok Dia diulik dengan nasihat tadi sebab apa? Sebab dia bukan orang munafik Dia tenang dengan nasihat Bukan dia menang Menjadikan dia bermotivasi untuk buat Yang ni yang sebab tadi Tak nak datang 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 tu oh, tu, kena dia kata. Datang kena Tu saya tak nak datang Saya tak suka dengan dengan ceramah Asyik kutuk orang Dia tahan sebab dia munafik Orang munafik takkan tahan Sebab itu Rasulullah Bila berada pada orang munafik Mereka ni semayang pun dah tak tahan Dah nak lari Datang lambat Bangun lambat bila iqamah Lepas tu keluar awal Bila Rasulullah bercakap Kalau boleh lari, lari Tapi kadang-kadang mereka dikepung Mereka tak boleh lari Duduk tunggu Tapi Watak mereka bagikan cacing kepanasan Cacing kepanasan Mereka kan Tak boleh nak duduk diam Kenapa mereka tahu ni macam Kena pada mereka Nazara ba'duhum ila Allah sebut dalam Al-Quran Masing-masing pandang memandang Eh, dia kata kita ke? ke hal itu? mereka berbisik apakah rasulullah berkata tentang kita apakah nabi dah tahu rahsia kita apakah apakah duk bisik sama-sama dia sama eh tak tak dia bukan maksud kita orang lain tu dia rasa begitu kan ini munafik sebab tu kata syamduk dia hai hey, munafik aku menjadi api pada kamu kemarah Allah aku yang menterjemahkannya aku marah kamu sebagaimana Allah marah pada kamu maksudnya Karena Allah menyuruh aku memarahi kamu aku marah kamu. Sampai bila kamu nak berperwatakan demikian?